Mom, see Mom. I say how do you make them stop working? Mom, see Mom. We will not fear the puny imposter. Sudah guys. Sudah cepat lagi. Yo cepat lah. Yo nanti agak-agak pemenang. Kamu tu tak boleh. Ini apa? Ampun, sese. Rasa tu. Dah buta kan? Bye. Ini untuk dulu tu ni. Kasih pasal, let's go.
我上来了，Please, Laurie.
tak pergi. Terus robot tu kena tunggu lama. Dah habis.